最喜欢斋戒月了，因为每到傍晚的时分都可以看到我身后有很多好吃的。今天我要去觅食，可是这么大的bazaar嘛，但到底我要怎么样选呢？我当然也有请专人来带路啦，请来我们的姐妹台 ERA 的 Honey。Tolong memperkenalkan apa yang mesti nak makan di bazar Ramadan ini. Hai Delis. Wow. Ini tiap-tiap tahun benda-benda antara lah paling popular. Okay. Paling famous. Mesti orang beli punya. Ayam percik, kuih tepung pelita, nasi tomato ayam masak merah, roti john, air tebu. Okay. Dalam lima tu saya kena satu saja. Murtabak, pulut panggang. Okay. Kebab kalau tak kenal terus lah. Kutu bambu. Ini baik. Saya punya kegemaran lah. Ayam golek. Okay, kita jalan-jalan. Mana kita nampak dulu, kita beli dulu. Okay. Tapi kita pakai bekas sendiri. Yes, save memang. Save the planet. Cuba cu. Tuzi e lah. Zolo. Zolo. Awak teka dulu ni apa? Ni apa? Roti John. Teka lah. Kalau roti John, dia pakai roti panjang macam tu. Dia campur dengan telur, sayur, okay. Ada bawang lah. And then ada daging lembu ataupun daging okay. ayam lah. Okay. Ni kalau beratur macam ni, maknanya sedap. Tapi sekarang saya nak carikan. Okay, saya balik dulu. Ha, tak boleh! Ni nak ikut saya tak tahu. Okay, mana? Apa? Kebab! Kebab sana. Yang saya nampak kebab. Hey, Lichan, kalau yang ni tak tahu, saya memang marah lah. Yalah! Biasanya, you jangan datang bawa wang besar. Because they all normally kira peniaga kecil kan? Uh-huh. Sometimes tak ada wang pecah ni. Roti John. Kebab. Dengan kebab sahaja. Cepatlah, Li Chang. Air debu. Sudah jumpa. Ini sangat mudah cari. Dan tak perlu honey, saya pun boleh cari ini. Ini pun ada benda you mahu kan? Murtabak. Ambil ayam, ayam sedap. Ayam baik. Oh, saya dah pakai yang ini. Kuih okay. tepung belita. Okay. Ini okay. Ramadan paling laku inilah. Pulut panggang dia kuih tau. Dia bukan makan besar-besar. Ah. Okay, you cari. Dekat sini ada. You tanya yang uncle tu. Alah, bang. Bang, alah. Alah, bang. Tunggu tunjuk. Alah, tunggu tunjuk. Nasi tomato. Okay, betul-betul. Ni popular kalau Kelantan lah. Kok. Saya dengar ayam pecik. Ayam pecik. Kelantan Terengganu lain. So pecik. Ayam tu dia panggang, sos tu dia buat lain. Kalau colour dia lagi putih tu Kelantan ni tau. Kalau merah-merah orange sikit itu Terengganu. Oh. Ah. Oh, putu bambu. Ah. Save the world. Use less plastic. Sini culture kalau dekat bazar Ramadan sebab diorang akan kerja sampai pukul 8 pukul 9 baru clear tau. So normally diorang sama-sama peniaga. Yang kedai ni akan bagi kat kedai ni, dia swap lah. Okay. Yang kedai ni bagi kedai ni. So, diorang tak payah keluar duit. Dia jadi macam happy lah. Habis tu happy. Yalah. Semua kawan-kawan. Okay, Lichang. Checklist. Di sini ada 9. Yang ke-10 ni dah dapat. Tak ada, kita golek lah. Golek sendiri. Tak golek. Weh! Mungkin lain bazar kot ada yang golek. Sini tak ada lah. Okay, kita lewat satu ihan. Sekarang kita akan makan. Padahal kita akan makan. 买回来的现在大块朵鱼先把它吃完再说像我们今天的这个到 Ramadan Bazaar 的经验非常愉快，因为有 Bro 的带领。Terima kasih Bro. Sama-sama. Sekarang saya ucapkan selamat berbuka kepada semua. Sama lah, you pun. Makanlah. Ini banyak-banyak.